Dalam pada itu, pengarah Maritim Terengganu, Kapten Maritim Muhammad Sufi Muhammad Ramli tidak menolak bot yang membawa ketiga-tiga mangsa itu dipercayai mengalami kerosakan dan hanyut. Ia juga mengambil kira kadar kelajuan angin dan arus semasa. Sektor pencarian kini melibatkan kawasan berhampiran Pulau Tenggol. Kemungkinan awal kita percaya bot ni mengalami kerosakan lah. Kita tak menolak juga sekiranya bot ni mengalami keadaan bot terbalik ataupun karam. Kita tak menolak kan, sebab kita tengok keadaan cuaca dan ombak yang tinggi semalam hingga mencecah ke 2.5 meter lah, and di mana keadaan laut juga tidak menentu, angin kuat. Juga pemandangan ataupun visibility di perairan Dungun ni agak kurang disebabkan jerubu. Sebuah kapal KM Pekan dan sebuah bot kilat 2 dikerah ke lokasi kejadian. Operasi mencari dan menyelamat turut melibatkan sebuah pesawat Bombardier Seksyen Udara Maritim Subang dan sebuah aset Jabatan Perikanan serta 3 buah bot Coral Island Resort. Manakala kawasan pencarian pesawat udara dengan kekuatan 5 kru mencakupi seluas 160 batu nautika dan 203 batu nautika persegi bagi pencarian di laut. Berdasarkan maklumat daripada pihak resort, satu-satunya mangsa yang memiliki telefon bimbit dipercayai tidak membawanya bersama selain tiada alat komunikasi lain di atas bot.